Jangan kenyang keluar tapi nanti cepat lagi. Tak. Tak. Ada banyak makan ni. Siang yang ajaib. Jom makan. Sus. Ha? Poci sus. Serius lah, makcik baru je potong lama. Akan potongkan. Oh, aku kena bisa kentang. Kentang. Dah, kentang goreng. Bakti bakal musuh, baik? Bakti nak cari event JKK belanjalah saya. Oh, JKK? JKK tu apa ni? JKK apa ni tak? Oh, yo. Serius kan anak tu? Kenshin, tengok ni Kenshin. Dah lah. Oh, yo. Sorry. Nak tengok pakcik lah. Reman anak asu lontek. Ya, pakcik punya. Mana pula pakcik punya ni? Tak jumpa lah. Frighter. Rayal. Cepat cok, bagi pakcik Ben. Ayah besar. Sanjo. Oh, lawan tu nak ambil makan. Tengah ambil ambil. Tak buat aku buat. Tak buat air. Pakcik laju pakcik. Kentang ni laju saja. Oh, dia panas-panas sedap-sedap. Dia macam pedas-pedas. Sedap gila. Dia ada tu. Ah, lemot. Lemot. Pakcik akan masuk naikkan. Eh, kenapa tak pernah masuk? Oh, samosa atas tu. Ya. Thanks you. Wah. Wow. Kau nak main SP ke MM? Jujutsu Kaisen pakcik. Eh, event apa tu dek? Kat mana? Tak tahu. Ada tak tahu. Boleh lepas. Ah, orang tak pandai pakai. Alamak, YE. Hero ni nak naikkan export ke? Tengok pun pandai. Belen easy. Belen Tina. Okey, pakcik naikkan Belen Tina. Okey. Pakcik siapa nak naik? Up kau dulu. Up Samosa. Samosa, pakcik up Samosa cepat. Siu kau pun aku. Aku dah tak ambil lagi apa-apa, Cok. Cok. Cepat, Cok. Kau tidak pakcik ambil ni. Kau pakcik, go. Nak ambil export. Go Angela. Angela lah. Go Angela. Go. Tidak ada MF. Baik kau kong. Sebab korang. Tron. Oh. Troll. This land is our homeland. The enemy is there. Esme boleh. Ha? Lapu. Boleh. Tapi dia punya strategi sampai. Mungkin kot tak main kat advance. Ada kawan bagi tahu je. Oh. Main apa tu dek? Nanti Februari 18. Baci event MLX. Jujutsu Kaisen. Kat mana? Kat mana tu? Ada bayar berapa ni? Dah bayar pula. Ya Allah. Nanti event tu pakai dah tak. Smile sus. Jujutsu tu apa? Pakcik sus. Pakcik sus. Kenapa pakcik sus pula? Pakcik pelak. Hai. No. Jujutsu Kaisen tu anime pakcik. Oh, event kat mana? Dekat Mobile Legend ke? Kena datang ke sana ke? Ada server Discord pakcik, member link. Eh. Kok je lah. Kau MM atau MM? Boleh.
Let my bullets be the nails in your coffin. Thank you, lagi. Yo, main apa tu? Lapu-lapu tu. Lapu-lapu dah web. Lapu-lapu red room. Baiklah, kita akan beraksi. Sekarang. Si mana Biomod? Biomod SK. Astaga. Relax tau. Biomod tak ayam. Aku tak. Apa dia cakap tu? Smash them. Alamak, left the match lagi, Yuji. Aku terkeluar. Hampir terkeluar. Relax. Leave it to me. Apalah. Tahu kan ya? Aduh. Baik. Are you alright? Leh. Mundur. Tak, kau makan lain kau tak? Aku pun saya tak. Wi-Fi dah web. Oh, buat ini patutlah dia punya tak menyakitkan dia punya skill satu tu. Lepasnya ramai lah main ni. Buat ini. Buat ini. Boy. Wi-Fi. Yelah, pakcik mana lah skor tinggi, cok. Itulah. Dulu tu, terus sekolah kan tu pergi sebuah jamatan. Lek lah. Pakaya. Pakaya. Cuba. Takpe, berbekalkan pengalaman kita walaupun lag. Tut. Susah punya. Kenapa bila nak naik level 3 cepat sikit ni? Cepat! Let's go back! Let's go back! Paris, let's go back! Masuk.
Belum pergi atas tau. Aku dah sama ya. I hope they won't be too surprised when seeing me out there. Tak penting. Alamak ni. Lepuk-lepuk kat sini. The enemy has slain the turtle. Kau misi kan? Berat lagi. Sama kat sini. Jap. Kasi datang. Do you know what? Loneliness enemy has been slain. Activate edge killing. Okay. Oh, bini lah. Masih tak lag ke? Tak lag, ok. So maksudnya gangguan itu. Boleh. Pintu rata nak buat apa ya? Aku beri tak ada. Hai ke? Oh, luar cerita. Luar ni ya, cerita. Tadi ya, sekarang. Sus. Melissa ni sus lah. Ah, ya, hello. Kacau, aku tengah kek tu. Kacau. Oh, dia kacau. Aku kacau tu. Mau mana pergi? Oh.
Dulu ambil lot je, nak pergi tak? Oh, dah habis. Defend je lah. Tahan, pakcik tahan. Bertahan kita, bertahan. Do you know what loneliness is, Tetra? Tak apa kentut ni. Nabi kentut tu lah punca sebenarnya. Oh, masyarakat. Siapa ni? Mulut tadi. Alkan.